Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat berjumpa lagi. Dalam video kali ini, saya akan membincangkan tentang aktiviti co-curriculum, iaitu kelab olahraga. Tajuk yang akan kita bincangkan ialah jenis-jenis olahraga. Terdapat beberapa jenis olahraga yang perlu kita tahu sebagai ahli kelab olahraga. Antara jenis-jenis olahraga yang patut kita tahu ialah 1. Larian. Yang kedua ialah jalan kaki. Yang ketiga, lompat tinggi. Yang keempat, lompat jauh. Yang kelima, lontar peluru. Yang keenam, lempar cakra. Dan yang ketujuh, rejam lembing. Beberapa acara yang disenaraikan ini selalu kita saksikan dalam sukan di sekolah. Sekarang kita pergi kepada acara yang pertama, iaitu larian. Terdapat beberapa jenis larian yang biasa kita saksikan dalam temasya-temasya sukan, sama ada di peringkat sekolah, peringkat daerah, negeri mahupun antarabangsa. Antaranya ialah 1. Lari pecut. Yang kedua, lari berpagar. Yang ketiga, lari berhalangan. Dalam kategori lari pecut, kita sering menyaksikan pertandingan ini diadakan sama ada di sekolah ataupun kita menyaksikannya di televisyen. Antara acara-acara yang terdapat di dalam kategori lari pecut ialah 1. Ialah 100 meter, 2. 200 meter, 400 meter, 800 meter, 4 kali 100 meter berganti-ganti dan juga 4 kali 400 meter berganti-ganti. Ini ialah contoh ataupun gambar yang menunjukkan acara 100 meter. Dalam gambar ini, seorang atlet Malaysia telah memenangi pingat emas dalam acara 100 meter dalam sukan C, iaitu sukan yang dijalankan di peringkat Asia Tenggara yang melibatkan negara Malaysia, Singapura, Indonesia, Thailand, Laos, Myanmar, Vietnam, Filipina dan Brunei. Acara yang seterusnya ialah lari berpagar. Dalam acara ini, setiap pelari perlu berlari dan juga melompat melepasi pagar sehinggalah sampai ke penamat. Acara yang berikutnya ialah lari berhalangan. Dalam acara ini, pelari perlu berlari dan melepasi kayu ataupun palang dan juga lopak air sebelum sampai ke penamat. Sekarang kita lihat pula acara jalan kaki. Dalam gambar ini, kita dapat melihat peserta sedang bertanding dalam acara jalan kaki. Mereka perlu berjalan dengan pantas dalam jarak yang telah ditetapkan. Acara yang kita lihat sekarang ini ialah acara lompat tinggi. Seseorang peserta perlu melompat melepasi sebatang palang dengan ketinggian yang tertentu. Dalam acara ini, negara kita mempunyai peserta yang hebat, iaitu Lee Hak Wei. Beliau ini telah memenangi pingat emas di sukan C dan juga beberapa pingat dalam pertandingan-pertandingan yang lain. Acara yang seterusnya ialah acara lompat jauh. Dalam acara ini, seseorang peserta
perlu melompat sejauh yang mungkin dan mendarat di atas pasir. Sekarang kita pergi pula ke acara balingan. Acara yang kelihatan dalam gambar ini ialah acara lontar peluru. Dalam acara ini, negara kita juga mempunyai atlet yang baik yang boleh memenangi pingat emas dalam pertandingan peringkat antarabangsa. Acara balingan yang kedua ialah lempar cakra, seperti mana yang anda dapat lihat di dalam gambar. Seseorang peserta akan membaling cakra ataupun dalam bahasa Inggeris dipanggil disc. Peserta tersebut akan membaling cakra di dalam satu kawasan yang telah ditetapkan sekuat-kuat yang boleh dan sejauh-jauh yang mungkin. Acara yang terakhir bagi video kali ini ialah rejam lembing. Seseorang peserta akan membaling ataupun melontar ataupun lebih tepat lagi merejam lembing, sebatang lembing, dengan sekuat-kuat hati supaya lembing itu boleh pergi dengan jauh dan mendarat di dalam kawasan yang telah ditetapkan. Semoga video kali ini memberi manfaat kepada murid-murid dalam mengenali acara-acara yang terdapat di dalam sukan olahraga. Sehingga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.